sini dia punya traffic light lambat sikit. Dia punya timing. Kita pergi lagi cepat eh. Ni kalau ni you dah tak happy dah kau kat sini. Sebab traffic light lambat ni mesti dah tak happy dah. Dah banyak orang komplain dah. By 3 o'clock kita should be back. Nanti cakap cakap by 3 o'clock kita should be back. By sama jadi latest 2:30 we try to go. Oh, we can go sometime 10 p.m.